Tak kisah, merempit pun tak apa. Tujuk muka sikit. Ya, dish. Thank you, adik. Tumpangkan saya pergi meeting kat Kuala Lumpur. Jalan jam sangat time macam ni. Untuk mengelakkan jam, kita kena naik motor. Tak ada pilihan. Nak tengok motor apa? Modena Scris je. Tapi boleh sampai kat PJ, boleh sampai. Boleh sampai Bangi, boleh sampai Ipoh kan? Semua boleh sampai. Jadi jangan memperkotak-katikkan orang yang naik motor, okay? Dia orang lagi best, lagi power and lagi cepat.